Saudara, tiada sebarang usul berkenaan pilihan raya umum ke-15, PRU ke-15, dibincangkan pada mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO malam tadi. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata sebaliknya ia lebih mengenai usul-usul yang akan dibahaskan pada Perhimpunan Agung UMNO 2021 yang berlangsung hari ini. Usul daripada laporan daripada wakil MC ke mesyuarat saya. Itu saja. Adik-adik, are you? Tak ada. Perhimpunan Agung UMNO 2021 yang akan berlangsung esok bakal dirasmikan oleh Presiden Parti, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Datuk Seri Ismail Sabri berkata demikian ketika ditemui setelah selesai menghadiri mesyuarat MKT di Menara Dato' On.